Hello everyone, welcome back to my channel Smarty Drinks. My name again Osman, and today is the series of cocktails at home, so it's a bit relaxed and casual for these videos. For those of you who haven't support my YouTube channels, you can subscribe in my YouTube channels, in Smarty Drinks YouTube channels, or you can follow in my social medias, Facebook page Osman Bernard or Instagram page Osman Bernard. So today I'm going to speak in Bahasa Melayu KL, which is KL slang. I don't know if I can do it, but I try lah. Ini Jai, satu Malaya kena. Hari ini saya mau dress up macam orang KL supaya orang yang have gitu. So koktail hari ini adalah koktail saya panggil air bunga, bukan mandi bunga tapi air bunga. Tumbuh dengan jalan cemerlang. Dan of course koktail lah takkan. Dan untuk pengetahuan semua, saya bukan orang KL, saya orang Sabah. Bro, charger power bank bro. So inilah barang-barang yang korang perlu sediakan. So alat-alat untuk nak buat koktail hari ini adalah plastik kontainer, cutting board, jangan lupa juga pisau. Untuk nak measure nanti kita pakai ni soup spoon, tablespoon nak measure dengan nak kacau nanti. Lepas tu lesung batu. Lesung batu saya nak guna untuk hempuk budak-budak yang main TikTok tu. So, first thing apa kita perlu buat adalah susun dulu supaya senang sikit nak buat kerja kan. Alright, first thing kita perlu adalah sehiris halia. So, halia ni saya nak pakai untuk garnish, lepas tu nak pakai juga untuk koktail. So hirisan ni saya pakai tumbuk dekat lesung batu, tumbuk macam tu je, tak payah kuat sangat lah. Okay, selepas kita tumbuk, jus dia pun dah keluar, kita nak masukkan whisky ni. So whisky ni saya nak infuse dengan halia ni. So saya guna 3 sudu ya. Alright. Lepas tu kita akan put aside sebab kita akan pakai untuk end of the making cocktails nanti. So leave it macam tu dan kita boleh move on untuk next. Alright, sementara menunggu whisky ni infuse, kita nak buat calamansi shrubs. So, apa kita perlu buat untuk calamansi shrubs ni? Kita nak potong dia, nak bagi keluar jus dia. Aku nak potong, nak pura dia. Just potong macam tu je, double. Okay. And then kita nak pura dia. Pura macam biasalah. Macam ni je. Sebab senang kan kalau pakai apa? Calamansi ni. So calamansi kalau orang KL panggil limau kasturi. Okay, lepas perah, kita nak separate bijinya. Biji tu kita nak separate daripada jus dia. Okay. Saya rasa nak tambah lagi. Jadi kalau tak cukup kita perlu tambah lagi ya. Perah lagi. Perah-perah dan perah-perah. Aku kalau bab-bab perah-perah ni memang aku suka. Dah kita perah dia.
merecik hawau. Okey. Separate lagi. Kalau korang ada apa tu? Ada strainer dekat rumah lagi senang lah. Kan kalau aku just nak show untuk video ni je. Alright, dah dapat jus dia. Kita ambil jus dia dalam agak-agak lah. Orang Melayu cakap kan. Okay, lepas itu kita nak measure jus ni. Jus ni measure dalam 1 spoon soup spoon ni. Put aside first lah. Okay, lepas tu kita nak campurkan jus calamansi ni dengan gula. Gula saya pakai gula pasir macam biasa lah. Lepas tu ukuran dia dalam satu sudu juga, so 1-to-1 nisbah dia. Macam mana nak ukur sama, kita agak-agak je. Okay, lepas tu kita nak kacau jadikan shrub. So inilah shrubs, aku nak kacau macam ni. Kacau dan kacau dan kacau. So inilah dia calamansi shrubs. Taklah cantik sangat tapi boleh lah. Lepas tu kita nak transfer dia dekat gelas ni, senang sikit nak tuang nanti. Alright, kita put aside dulu benda lah ni. Lepas tu kita nak buat koktail. So sediakan plastik container ni. Plastik container, lepas tu nak pakai shrub ni tadi yang kita dah buat. So shrub ni kita guna dalam satu sudu. Masukkan shrub ni digunakan dalam koktail untuk memaniskan dan juga untuk memasamkan koktail ni. Dalam masa sama, of course, dia ada apa orang cakap originality flavors daripada calamansi itu sendiri. Alright, dia ada local flavor macam tu. Lepas tu kita pakai air bunga. Air bunga ni korang boleh dapatkan mana-mana kedai runcit, supermarket pun ada. Kalau tak ada, korang buatlah dari ambil dari tempayan ke apa kan. Alright, aku potong tepi supaya senang sikit nak tuang. And then untuk ni aku pakai 3 sudu. 1, 2, 3. Alright, lepas itu saya nak gunakan the last ingredients, iaitu whisky ni. So whisky ni diorang sponsor untuk video ni. Ini adalah John Jameson whisky. So John Jameson whisky diorang sponsor untuk buat video kali ini. Dan whisky ini adalah whisky berasal daripada Ireland. So dia 40% alcohol by volume. Dia ada notes of pear, buah pear, green apples, apple hijau. Lepas tu dia ada slight hint of vanilla. Alright, so they are very versatile style of whiskey untuk buat koktail dekat rumah. Okay, so aku put aside first. Jadi whiskey yang kita dah tumbuk tadi tu dan juga kita dah campurkan dengan halia, kita nak masukkan ke dalam koktail. Okay, untuk ni aku guna 3 sudu juga. Kelebihan tuang habis. Alright, lepas tu kita nak shake dengan ice. So ice macam biasa lah, korang pun boleh buat dekat rumah kan. Okay, aku rasa dah cukup kan ni. Lepas tu kita nak shake. Okay, shake macam biasa lah. Kocok, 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 kocok. Okay,
cek. Oke. Sampai boleh rasa sejuk dekat kontainer ni, artinya dah boleh minum. Alright. So, kita nak transfer dia dekat gelas. Gelas yang sama setiap minggu, setiap hari aku pakai, kan. Kalau ada yang nak sponsor-sponsor lah, kan. So, direct masuk dalam. Look at the color, bro. Okay, lepas dah siap, kita nak hiaskan dengan bunga. So, halia yang kita pakai tadi tu nak letak dekat dalam. Letak macam tu je dekat dalam, eh. Lepas tu kita nak garnish dengan bunga. So aku pakai bunga-bungaan warna-warni, nak mencantikkan lagi, kan, sebab koktel kita air bunga. So kita pakai semua bunga. Itulah dia, air bunga. So aku serve dengan straw, ya. Straw ni straw bambu. So inilah dia koktel air bunga. Cheers. Oh, sedap sia. Thank you for watching these videos. I hope you guys enjoy, and do share my videos. If you like these videos, give a thumbs up, comment below, and don't forget to check out my previous videos in my YouTube channels as well. See you guys next time.